Assalamualaikum. Hari ni nak buat unboxing fire extinguisher. Aku rasa ramai orang yang tak ada ni kat rumah. Mungkin 95% kot tak ada ni. Jadi hari ni aku nak unboxing lah. Ini aku baru beli je. Yang aku jadi pabrik kat rumah kan. Kita buka ni lah apa yang ada kat dalam. Berat juga okey. Macam ni lah kalau korang beli baru lah. Harganya dia lain tempat lain harga lah. Dalam satu lebih lah, dia satu isi powder. Yang ni yang seluruh boleh padam macam-macam api lah. Api minyak boleh, api kertas bakar boleh, rumah bakar pun boleh. Jadi kita tengok spek pada kotak tu. Aku tak tahu lah nampak tak ni. Okay, kat sini dia ada nama company lah yang jual. Spek dia 9 kilo ABC dry powder. Ni alamat syarikat. Tapi aku tak beli kat situ lah, aku beli kat rumah aku je. Ni dia punya pengeluar kilang dia. Kedai kat kawasan korang pun ada jual benda ni. Sebelah sini pun sama. Dia ada certified number sekali. Ada ISO kat situ. Itu yang lain-lain macam biasa lah. Tak ada apa. Lagi kita tengok ada apa benda lagi kat dalam kotak ni. Kat sini dia ada bagi cangkuk ni. Cangkuk ni untuk korang gantung kat dinding fire extinguisher ni, supaya kalau terlanggar tak jatuh. Kalau letak atas lantai dia boleh jatuh. Kalau jatuh kena atas kaki, berat ni 9 kilo. Dia ada bagi satu wall plug, benda yang apa, ketuk kat dinding tu sekali. Tengoklah tempat dia, tempat yang bagi ada tak bagi tu. Tapi yang sebelum ni aku dapat dah beli sekali. Yang ni cara dia, kita tembuk dinding. Lepas kita tembuk dinding tu, kita masukkan ni angle ni. Kat sini ada lubang untuk masuk wall plug. Saiz berapa aku pun tak confirm lah. Okay. Masuk macam tu, lepas tu kita masukkan kat dalam lubang pada dinding. Dah masuk tu, buka nut dia. Buka nut. Cek, okey, pasang balik. Barulah kau kemaskan sampai dia melekat kat dinding. Kemudian boleh gantung pada ini. Tempat gantung. Macam kau biasakan kat pasar raya tu lah. Dia gantung kat sini. Nampak kan? Tu ada kena dekat sikit. Okey. Ni aku pula yang tak nampak. Kita tengok dari atas lah. Okey, tu nampak. Okey, atas yang nampak ni. Nampak? Tu tempat sangkut dia. Okay, sekarang kita tengok spek pada fire extinguisher ni. Ni rupa dia tadi dari jarak dekat sikit lah. Tadi ni kejauh kan. So, kat sini kita ada picu keselamatan. Kita ada dia punya kabel tie. Lepas tu kat sini ni dia punya serial number lah. Kalau nampak tak? Boleh nampak? Okey, tu serial number. Okey. Kat sini ni penting. Kau kena tengok dia punya
pressure gauge. Itu pressure gauge. Pressure gauge ataupun tolok tekanan lah bahasa Melayu. Fire extinguisher ni ada juga spek dia, cara-cara nak guna. First, sebelum nak guna, check kat tepi ni dulu ya. Kalau tengah panik tu susah lah kot, tapi kalau korang baca dulu, rajin tengok, mungkin okey ya. First, rotate pin to break seal. Putuskan mengikat keselamatan dan cabut pin. Nombor 2, halakan pemancut dari jarak 2 meter ke pangkal api. 2 meter agak-agak dalam 2 depa lah macam tu. Lebih kurang dewasa, orang dewasa 2 depa lebih kurang. Pangkal api ya, bukan pada hujung api. Tempat ketiga pula. Nombor 3, tekan pemicit dan lepaskan pemicit untuk berhenti. Maknanya pemicit tu ni mana ni? Pemicit. Bila kau tekan dia keluar powder. Bila kau lepas dia tak keluar lah. Tekan bahagian atas ni, picit pakai tangan. Yang cara tadi mula-mula cakap twist tu kan. Pengikat keselamatan. Pengikat keselamatan kabetai ni. Ni twist, cabut, baru kau cabut ni. Pintu keselamatan baru boleh kau nak tembak powder ni. Sebab lock dekat bawah ni, nampak tu? Ni dia block. Jadi kau tak tertekan lah time bila masa lah kalau kau pegang benda ni. Dan ni biasa kau check PG ni benda ni, pressure ni kau check setiap 6 bulan sekali lah untuk safety. Kalau dah low pressure ni kan, nampak dia dah ada kat kawasan, kau tengok pressure dia dah keluar dari kawasan hijau tu, bolehlah pergi buat servis dekat kedai yang kau beli tu. Ni jenis-jenis api yang dia boleh padamkan. Yang A tu api daripada kayu. B, api daripada minyak. C ni api daripada mana? Ini C, api daripada plastik. E, api daripada elektrik. Yang dia boleh padam hanya A, B dan C. Kalau api daripada elektrik dia tak boleh padam Jangan korang pergi sembuh pula kalau api daripada elektrik Okay, sekarang kita nak tengok benda lain. Senang aku baringkan lah. Okay. Kat sini cara dia pastikan tegak, jangan baringkan lah atau sengit masa nak sembuh. Kalau tak dia kurang efektif. Ok, macam nak tahu benda ni nak kena servis? First, salah satunya lah, first dia punya pressure gauge yang tadi tu, yang tunjuk tu kat atas tu, keluar daripada kawasan hijau. Second, seal is broken. Okay, seal is broken tu benda apa? Ni nampak? Ni broken. Broken tu dah apa? Dah patah ke? Sebab apa? Sebab safety pin ni boleh cabut kalau benda tu dah patah. Lagi ada info pada fire extinguisher ni, dia ada cara-cara kita nak check. Bukan cara-cara lah, apa yang perlu kita check ada fire extinguisher. Kat sini ada tulis inspect pressure gauge regularly if below operable range, have extinguisher recharge. Ok, yang ni pressure gauge tadi, kalau bawah pada kawasan hijau bagi top up lah ataupun servis. Yang kedua ni recharge the extinguisher after complete or partial use. Setiap kali guna, tak kira sikit ke banyak ke, mesti pergi servis ataupun top up balik, sebab takut dia punya tekanan tak cukup untuk next kalau ada emergency.
The extinguisher shall be installed accordingly to MS1539 part 3. Yang ni dia kena pasang mengikut sirim punya requirement lah. Lepas tu service annually using only spare part and recharge material as specified by the manufacturer to MS1539 part 4. Servis pun kena ikut sirim punya recommendation lah. The extinguisher must be recharged in accordance with MS1181 part 1 by competent person. Korang nak hantar servis mana ni, mesti diservis oleh orang yang berkelayakan sahaja mengikut recommendation daripada sirim. Bukan boleh rambang ikut suka je, tak boleh. Sebab benda ni bahaya kalau salah buat, nanti emergency kau tak boleh nak guna. Temperature limit 20 degree C to 60 degree C. Okay, dia boleh operate, dia boleh digunakan dalam suhu 20 darjah Celsius hingga 60 darjah Celsius sahaja. Jika keluar daripada range ni, mungkin tak efektif untuk guna benda ni lagi untuk padamkan api. Sebab tu kat sini model adalah FEX132MS090RT. Content dry chemical ABC powder. Ni serbuk lah, ni jenis serbuk. Lepas tu propellant nitrogen. Benda yang bagi tekanan kat dalam ni diguna nitrogen. Sebab apa? Oksigen tak boleh. Sebab oksigen adalah punca api. Nitrogen dia tidak menyebabkan kebakaran. Test pressure 25 bar. 25 bar tu standard pada ni PG ni. Yang apa? Yang okey lah. Kalau bawah pada 25 bar tak okey lah. Nanti kau nak sembuh tak keluar powder tu. Working pressure 14 bar at 27 degree C. Dia boleh digunakan pada 14 bar 27 darjah Celsius. Tu suhu bilik lah, 27 darjah Celsius normal. Lepas tu year of manufacture, ni tahun dibuat 2018, ataupun kalau korang beli tahun lain-lain lah. Yang penting servis setiap tahun ni manufactured by kilang je lah, Steel American Industries Berhad. Ni semua berlesen bawah sirip. Ni ada ISO ni, certified tu ni lah, sirim, cok sirim. Kau jangan beli yang cak ayam lah, pastikan yang ori. Tak tahu ada yang jual cak ayam tak ni. Okay, lain-lain info dah tak ada. Okay, cukup lah video untuk hari ni kot. Nak edit pula. Okay, kalau dah tengok ni dapat info yang bagus, bolehlah share kat member kan. Kalau kau nak beli, nak suruh aku tolong belikan pun boleh. Kau komen je lah kat bawah ni. Apa yang penting, yang mana yang belum subscribe, payunglah subscribe, free je. Kalau suka video ni like kan. Lepas tu jangan lupa share. Sebab benda ni aku rasa kat rumah patut ada lah kan. Apa-apa senang. Sebab api boleh bakar satu rumah bawah pada 5 minit. Boleh check kat bomba lah, bingung nanti. Jadi untuk backup, korang standby ya. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih sebab tengok video aku.